takwa. Takwa maknanya buat perkara yang melindungi diri daripada azab neraka. Takwa, pelihara, jaga diri. Jaga diri daripada benda yang daripada azab neraka. Ittaqa, ittaqu pe'amah daripada ittaqa kalau kita belajar sastra Arab. Ilmu sarah daripada. Ittaqu, ambil pada perkataan ittaqa. Ittaqa sendiri ambil daripada perkataan waqa. Kerana bahasa Arab ni dia mesti paling kurang 3 huruf. Dan orang Melayu tak ada. Dari sebutan Melayu, pengajian Nahu Melayu tak ada Melayu. Bahasa Arab, dia mesti paling rendah 3 huruf. Paling tinggi 6. Orang panggil sulati, ruba'i, kumasi, sudasi. Jadi ittaqu ni, asasnya dia waqa. Waw, qaf, ya ataupun alif. 3. Waqa makna pelihara jaga. Ittaqu adalah kamu jaga. Jaga daripada apa? Jaga daripada selangan api neraka. Jaga atau jaga ni bukan mari daripada tubuh. Mari daripada ruh kita. Lepas gerungkan neraka. Gerungkan neraka, takutkan neraka, beringatkan neraka ni bukan kerja tubuh. Gerung-gerung ni kerja dalam. Bapa gerung. Kerana iman kita kepada Allah yakin bahawa Allah Ta'ala dia hidup kita tempoh dunia ni bukan hidup saja je. Bukan perok ibu kandang je. Dia perok sebuah kerja. Buat kerja apa dia? Takwa kepada Allah. Pada zawadu. Fa inna khairan zadi takwa. Mungkin siap kahir manusia. Mungkin Cina, kau Arab tu, tak apa lah. Nak Cina, Cina pergi lah. Wujud jadi Cina. Nak ke Melayu, Melayu pergi lah. Wujud jadi Melayu. Tak ada apa. Tapi yang pentingnya, mungkin kena jaga daripada api neraka. Kalau mau makan, mungkin kena ingat hak aku. Kalau mau bercakap, mungkin kena ingat mulut aku buat. Mau menengok, mungkin kena ingat mata aku buat. Mungkin mau dengar, mungkin kena ingat tengok aku buat. Mamuh apa, lekung, seni tulang, semua aku buat. Aku buat wikmu ni bukan bisa saja free dah. Aku nak suruh membayar. Bukan bayar dengan duit, aku tidak nak duit, nak lebih, nak duit aku nak apa. Nak bayar dengan takwa pada Allah. Ingat, kalau aku suruh, jaga malik. Kalau aku larang, berhenti malik. Ini pembayaran dia akan kena buat pada aku. Itu makna takwa pada Allah. Dan tiap-tiap hari jemaah begini enggak. Sikit lagi bila kita semai jemaah enggak. Ayuhan nas ittaqullah. Wajib tutup khatib sebut atas mimbar dia. Pergilah mana dunia Islam. Bila semai jemaah mesti ada khutbah. Dan khutbah mesti ada 5 kali. Dia panggil rukun. Mula-mula sekali dia puji Allah. Dia keluar selawat Nabi Muhammad. Ketiganya ayuhan nas ittaqullah. Gilah tu imam Jepun, kau tu imam Arab, kau tu imam orang asli, kau ittaqullah dia kena sebut. Kau tidak beri tak cukup, hukum khutbah. Tak jadi khutbah. Ittaqullah mana kena beringat. Beringat daripada api neraka, cara dia bukan buat kubur, bukan masuk lubang tanah, tapi ialah imtisal awamir wajitina bin nawal. Buat waktu yang suruh, tinggal waktu yang lain. Ni yang sibuk sangat cakap Islam, cakap membang bersama Islam, membang bersama Islam. Kini lah. Kita takut manusia tu dia melakuk akan dapat. Dia tak kena raja, dia tak kena rakyat. Tak kena orang kaya, tak kena orang miskin. Tak kena dengan Tuhan, masuk melakuk. Ittaqullah, mungkin nak beri yang kepada Tuhan. Kalau masuk melakuk akhirat pula, tak boleh kata apa-apa. Tak rakyat Tuhan, aku tak tahu. Tak tahu, tidak. Bukan aku tak rakyat, mu tuli. Aku boleh tengok, tak saya dengar. Aku boleh mata, tak saya baca Quran.